Sound effect sangat penting di dalam sesebuah filem dan video. So kalau korang buat filem ataupun video ataupun short film ataupun YouTube video, contohnya seperti footstep, apa-apa sahaja yang berkaitan dengan bunyi-bunyian yang di dalam filem yang kita tak boleh capture melalui mic biasa, dan kita akan replace menggunakan sound effect. So itu banyak dilakukan di dalam filem-filem international ataupun lokal. Mostly sound effect ini mengambil masa yang lama untuk kita buat sebab kita kena detect satu-satu bunyi itu dan satu-satu pergerakan itu, dan kita akan merekodkan sound effect itu menggunakan teknik Foley. Sound-sound yang kita tidak boleh dapat di dalam library, kita perlulah rekodkan, iaitu kita perlulah buat Foley untuk menggantikan sound-sound yang on location. So maksudnya kita akan record menggunakan teknik Foley untuk kita dapatkan sound-sound tu balik. Contohnya yang macam video korang tengok tadi. Video yang korang tengok tadi adalah 100% daripada sound effect yang telah saya letakkan dan yang telah saya mixkan. So ia bergantung kepada kreativiti seseorang, kreativiti korang, macam mana korang nak letak sound effect itu, and also dia memerlukan teknik dan leveling yang betul untuk menampakkan sound effect itu lebih real. Kalau kita terlebih leveling ataupun kita terkuat sana sini dan dia tak nampak realistik. One thing about sound effect ini, saya nak tekankan bahawa ambience itu sangat penting, iaitu ambient sound. Tanpa ambient sound, kalau kita apply sound effect semata-mata, ia akan jadi clean. So ambient sound is really important untuk menampakkan situasi dan scene itu lebih realistik. Contohnya kalau kita pergi ke town or city, kita akan dengar bunyi kereta, motor lalu lintas, orang berborak-borak kiri dan kanan. So kita perlu applykan ambient sound di city untuk kita dapatkan the real sound environment tu. Kalau kita gunakan ambient hutan di city, dia akan jadi different location, which is tak nampak realistik dan nampak tipu lah. Sound effect juga perlukan kreativiti untuk kita letakkan dalam video. Contohnya, kita tak semestinya mencari sound effect yang betul ataupun yang tepat dengan perbuatan yang kita buat. Contohnya, kalau saya dalam video tu, saya angkat plastic bag, paper bag yang IKEA tu, sound effect yang saya replace bunyi itu adalah sound plastic bag dan popcorn di dalam. Bila kita replace sound effect, adalah sangat perlu untuk kita menitik beratkan setiap aspek dan setiap bunyi pergerakan kita. Contohnya, kalau kita jalan kaki dan dia akan ada footstep, dan kalau kita tolak troli ke macam video yang saya buat tu, kita kena letak bunyi troli. So sama juga dengan sound-sound yang lain, tetapi bergantung kepada kreativiti masing-masing. So dengan penjelasan ini, saya harap dapat menyelesaikan masalah korang berkenaan sound effect dan Foley. Saya harap juga lepas ni korang dapat cuba sendiri apply sound effect dalam video-video korang. Sebelum saya end this video, I have two things to say. First, if korang nak tengok cara macam mana saya apply sound effect dan cara macam mana saya leveling sound effect dalam video intro saya tadi, so please comment kat bawah. Alright, and second thing, I'm giving my sound effect library kepada 20 orang yang terpilih dan 20 orang yang terawal. Cara macam mana korang nak dapat sound effect ni adalah, first, subscribe to my YouTube channel, and second, follow my Instagram, and korang kena buat video ataupun satu story ataupun foto dekat Instagram korang and tag Instagram saya. So saya akan pilih siapa yang terawal untuk saya berikan free sound effect library. Alright, so hope you guys enjoy this video. See you next video. Bye. It's already late, but I think you are still awake. Thinking about my voice, my lips all over your